Untuk mencapai kejayaan dalam perniagaan, anda perlu mendapatkan sokongan perniagaan yang ditawarkan oleh kementerian melalui agensi dan pihak berkaitan seperti PUNB bagi membantu anda menjalankan perniagaan dengan lebih terus. Sokongan kerajaan melalui agensi pembangunan keusahawanan terhadap usahawan melalui penawaran pembiayaan dan pembudayaan keusahawanan amat penting. Saya percaya sokongan ini dapat mewujudkan ekosistem perniagaan Bumiputra yang cemerlang dan melahirkan usahawan berkualiti.